Taktik dua suspek yang menggunakan gam untuk mengelakkan cap jari mereka dikesan akhirnya berjaya ditahan sehari selepas memecah masuk sebuah rumah di Segambut yang membabitkan kerugian lebih RM30,000. Dalam kejadian jam 1 petang Selasa lalu, seorang lelaki membuat laporan selepas rumahnya dipecah masuk di Taman Sri Sina dan terpaksa menanggung kerugian ribuan ringgit kerana koleksi mata wang asingnya turut dibawa lari suspek. Ketua Polis Daerah Sentul, Asisten Komisioner Arman Usami berkata berdasarkan laporan polis, pihaknya membuat serbuan di sebuah bangunan di Empire Dramansara dan berjaya menahan dua lelaki tempatan. Susulan penangkapan itu, polis berjaya membongkar dua lagi ahli geng pecah rumah yang aktif sejak dua bulan lalu. Pada 9 Disember lalu, polis cuba menahan dua lagi suspek di hadapan sebuah restoran di Taman Seri Sinar. Pasukan kami pun telah Uh, mengarahkan mereka keluar tetapi suspek ini telah me apa menghidupkan enjin dan terus apa untuk melanggar uh, anggota dan pegawai yang uh, sedang dalam proses tangkapan ke suspek ini dan pada masa ini untuk menjaga keselamatan satu das tembakan telah dilepaskan ke arah tayar tujuannya adalah untuk uh, memberhentikan kenderaan tersebut Walau bagaimanapun kereta tersebut terus melarikan diri dan pihak polis telah mengejar sampai di jalan seri bintang jalan seri bintang kedua-dua lelaki ini telah meninggalkan kereta dan melarikan diri Bagaimanapun, suspek yang memandu kereta jenis Honda City itu cuba melanggar pihak polis menyebabkan anggota polis terpaksa melepaskan dua das ke arah tayar kereta berkenaan. Suspek yang berjaya meloloskan diri itu meninggalkan kereta yang menggunakan nombor pendaftaran palsu di Jalan Sri Bintang. Kereta itu dilaporkan hilang di Batu Sembilan Ceras dan hasil pemeriksaan menjumpai pelbagai mata wang asing yang dianggarkan bernilai lebih RM1,000, tujuh komputer riba, tiga iPad dan barangan elektronik yang lain yang dipercayai hasil pecah rumah. Susulan itu, polis sedang giat memburu dua suspek yang berusia 30-an dan kes disiasat mengikut Seksyen 39A Kanun Kesiksaan.